Guk ngoh we. Wah, le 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 rata berat le le le. Teratai-teratai pula. Keterang kenal oleh. Orang kenal. Mumpul. Mumpul. Wah le, Allah lah, Allah lah, Allah lah. Allah muni muni mati kita. Wah le. An menang lagi Dewi An. Wak pertama lek. Kuk, weh. Lah, letakkan terus dulu. Eh. Cek iki. Letakkan terus. Ora apa, masuk nang mbak. Aduh. Lah ora nek buka-buka ngono. Duh. Mengke, Pak. Enggak nek mengke. Wah. Wah, lu mau boleh widuh. Iwa le le la Iwa le le. Saya ini gak bawa kamera bawah pula. Oh, gua cari. Plongwak pula. Guk ngoh we. Wah le rada berat le. Wulalala rada gemuk. Ora. Rodok gemuk bolo. Kan 2 jari 3 jari wala. Sok rambak. Oke. Okay.